Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Perdana 10 Oktober 2020 bersama saya Ismail Adnan. Juga dengan saya Hani Muhili. Berikut saksikan dahulu paparan utama malam ini. PKPD dilaksana di Asrama Pekerja Tropicana Corporation Berhad, Petaling Jaya. Enam lagi kluster baharu COVID-19 dikenal pasti. Majlis Keselamatan Negara MKN hari ini memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD di Asrama Pekerja Tropicana Corporation Berhad di Petaling Jaya selama 14 hari. Ia berkuat kuasa pada pukul 12.01 tengah malam 12 Oktober hingga 25 Oktober ini. Menurut Menteri Ikanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, PKPD melibatkan seramai 500 pekerja yang tinggal di asrama berkenaan. Walaupun pelaksanaan PKPD ini dilaksanakan di Tropicana, ianya hanya melibatkan blok-blok asrama pekerja Tropicana. Ianya tidak melibatkan kawasan Tropicana Golf Club and Country Resort. Jadi di situ ada kawasan perumahan, di situ ada clubhouse. Ianya tidak berkaitan dengan clubhouse dan juga residence yang berada di Tropicana Golf and Country Resort. Pelaksanaan PKPD itu susulan terdapat kes positif dalam kalangan pekerja Tropicana Corporation Berhad. Dalam pada itu, Datuk Seri Ismail Sabri turut memaklumkan pusat beli belah wan utama akan ditutup selama 7 hari bermula 12 Oktober. Penutupan itu bagi membolehkan proses saringan dilakukan terhadap lebih kurang 800 pekerja dan pihak yang terlibat. Selain itu, proses sanitasi dan nyahkuman di seluruh pusat beli belah berkenaan turut dijalankan. Dalam pada itu, pengunjung pusat beli belah wan utama bahagian kosmetik dan wangian Paksen Elite antara 30 September hingga 7 Oktober digesa membuat ujian saringan COVID-19. Turut perlu melakukan ujian berkenaan adalah pengunjung Max City aras 2 wan utama antara 25 dan 30 September lalu. Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah Petaling Johari Anwar dalam satu kenyataan berkata terdapat 4 kes positif di Kompleks Beli Belah Wan Utama, manakala 5 kes positif di Tropicana Golf Club and Country Resort. Kesemua yang dikesan positif melibatkan pekerja dan seorang pengunjung. Pejabat Kesihatan Daerah Petaling akan melakukan saringan kesihatan COVID-19 di Wan Utama pada 14 dan 15 Oktober bermula 9 hingga 2 petang. Keutamaan saringan adalah kontak rapat kes sahaja, iaitu pengunjung premis pada tarikh yang dinyatakan. Sementara itu, Hospital Medan Angkatan Tentera ATM akan dibuka di Tawau bagi merawat kes-kes selain COVID-19 termasuk pembedahan trauma dan kecemasan selain wad bersalin. Menurut Datuk Seri Ismail Sabri, ia sebagai persediaan menambah fasiliti perubatan dalam menangani situasi jangkaan peningkatan kes positif COVID-19 di negeri Sabah. Kita akan merawat kes-kes yang tidak berkaitan dengan COVID-19 kerana kita mahu hospital di Tawau lebih fokus kepada merawat pesakit-pesakit COVID-19 ini. Hospital Medan Angkatan Tentera Malaysia ini akan mempunyai 100 katil pelbagai ward dengan kekuatan seramai 8 pegawai perubatan dan 54 lain-lain pangkat yang terdiri daripada 1 komander, 5 doktor pakar,
3 pegawai perubatan dan lain-lain kaki tangan. Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM akan melaksanakan penerbangan secara harian ke Sabah bagi membantu Kementerian Kesihatan dalam urusan logistik termasuk membawa kakitangan perubatan serta membawa sampel saringan swab test ke Makmal di Semenanjung. Dalam pada itu, pusat kuarantin transit parti diwujudkan di Sabah bagi mengekang penularan COVID-19 dalam kalangan banduan penjara. Mereka perlu menjalani swab test di pusat kuarantin transit tadi. Selepas menjalani swab test, mereka sementara menunggu keputusan, mereka perlu berada di situ. Dan apabila keputusan diperoleh, jika positif, tentu saja akan dihantar ke hospital. Dan jika negatif, mereka juga perlu berada di pusat transit kuarantin itu sehingga 14 hari dan selepas itu akan dilakukan saringan kedua dan selepas itu baru jika negatif juga barulah akan dihantar ke tahanan-tahanan ataupun pusat-pusat depo tahanan ini. Tindakan itu dilakukan memandangkan banyak kes jangkitan membabitkan banduan berpunca daripada parti. Dua daripada pusat kuarantin ditempatkan di Sandakan, satu di Papar dan satu di Kota Kinabalu. Enam lagi kluster baharu COVID-19 dikenal pasti di tiga negeri. Empat di Selangor iaitu kluster Bah Manggis, kluster Utama, kluster Tasik dan kluster Simera. Manakala masing-masing satu kluster baharu di Sabah dan Sarawak, kluster Highway dan kluster Putra. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, 23 daripada 59 individu yang disaring dalam kluster Highway Sabah didapati positif. Ini melibatkan daerah Kota Belud, Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes 12,205 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan bergejala pada 3 Oktober 2020 dan dimasukkan ke Hospital Queen Elizabeth. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 22 lagi kes positif COVID-19. Kluster Bah Manggis pula mencatatkan 8 jangkitan dan 73 lagi masih menunggu keputusan. Kluster Utama di Selangor mencatatkan 10 kes positif dengan 89 lagi menunggu keputusan. Di Selangor, kluster Tasik dan Simera juga masing-masing mencatatkan 10 dan 8 kes, manakala 5 kes dikesan daripada kluster Putra di Sarawak. Lebih separuh daripada kes baharu COVID-19 dicatatkan di negeri Sabah. Manakala dua negeri mencatatkan kes baharu dua digit. 113 daripada 277 kes yang direkodkan di Sabah hari ini merupakan kontak rapat kes positif sedia ada. Tren peningkatan pula dikesan di Selangor yang mencatatkan 44 kes baharu berbanding 20 kes malam. Perkembangan sama turut direkodkan di Kedah dengan 27 kes baharu dikesan hari ini berbanding 10 kes semalam. 374 kes baharu COVID-19 direkodkan sehingga tengah hari tadi menjadikan jumlah kumulatif kes positif di Malaysia 15,096 kes. Manakala 73 kes sembuh dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh 10,780 kes atau 71.41% daripada jumlah keseluruhannya. 3 kes kematian turut dilaporkan hari ini menjadikan jumlah 155 kematian direkodkan. Berikut data situasi terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri.
Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Jin Noor disahkan positif COVID-19 dan kini dirawat di Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu. Datuk Haji Jin sebelum ini menjalani kuarantin kendiri dan melakukan ujian kedua COVID-19. Setiausaha Perhubungan Awam kepada Ketua Menteri Effendi Muhammad Sunoh dalam satu kenyataan berkata, Datuk Haji Jin masih menjalankan tugasnya di tempat rawatan menerusi panggilan telefon dan sidang video bagi memastikan kerajaan negeri berfungsi seperti biasa. Beliau mengajak seluruh rakyat Sabah agar bertenang dan bersama-sama berdoa agar Sabah dan Malaysia selamat daripada COVID-19. Kemarin, Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah Datuk Seri Panglima Safar Untung menerusi kenyataan memaklumkan bahawa Datuk Haji Jin menjalani kuarantin kendiri selama 2 minggu sebagai langkah berjaga-jaga setelah terdedah dengan individu yang didapati positif COVID-19. ...1,310 individu yang menunaikan solat Jumaat di Masjid Lapangan Terbang Sultan Abdul Aziz Subang pada 2 Oktober lalu diminta tampil melakukan ujian COVID-19. Ini kerana salah seorang jemaah yang hadir didapati positif. Pengarah Jabatan Agama Islam Selangor, Muhammad Shah Zihan Ahmad memaklumkan pihaknya turut mengarahkan semua aktiviti di masjid itu ditangguhkan bermula kemarin. Langkah tersebut bagi membendung penularan COVID-19. Jabatan Pendaftaran Negara Negeri Sabah pula menutup operasi semua pejabatnya yang terletak di kawasan Zon Merah mulai 12 Oktober ini hingga ke satu tarikh yang akan dimaklumkan kemudian. Pengarah JPN Sabah Khairul Aminus Kamarudin berkata, penutupan operasi itu melibatkan pejabat JPN Kota Kinabalu, Sandakan, Pinampang, Tuaran, Papar, Inanam, Beluran dan Kinabatangan selain JPN cawangan UTC Kota Kinabalu yang telah ditutup lebih awal sebelum ini. Beliau berkata JPN Sabah hanya akan mengendalikan kes kecemasan yang perlu sahaja bagi kawasan terbabit seperti kes kehilangan kad pengenalan. Bersua kembali. 450 individu ditahan kerana ingkar Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP semalam. 378 daripada mereka di kompaun, 66 direman dan 6 lagi diberikan jaminan polis. Menurut Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, antara kesalahan dikesan ialah tidak memakai pelitup separuh muka, terlibat aktiviti pusat hiburan, gagal mengamalkan penjarakan fizikal dan tidak menyediakan alat merekod butiran diri. Menurut CEO Benteng pula, 49 pendatang asing tanpa izin ditahan. Turut dirampas sebuah bot dan 3 kenderaan darat. Pusat kuarantin di Melaka bersiap siaga sekiranya kes jangkitan COVID-19 meningkat. Exco Kesihatan dan Antidadah Negeri Dato' Rahmat Mariman berkata, setakat ini pusat latihan dan hotel di Melaka masih belum dibuka sebagai pusat kuarantin. Ia berikutan individu yang disyaki berisiko mempunyai kontak rapat sahaja yang diarah kuarantin di rumah, manakala bagi individu yang baru pulang dari kawasan Zon Merah kini berkuarantin di pusat kuarantin Kuala Lumpur. Justeru katanya tiada keperluan untuk membuka pusat kuarantin buat masa ini kecuali jika berlaku peningkatan kes di Melaka. Di Melaka tak ada. Kuarantin di Melaka pun tak ada. Di hotel ataupun di pusat latihan semua tak ada. Kuarantin kita setakat ni yang turun daripada sign off kapal-kapal, warga asing semuanya dihantar ke Kuala Lumpur dan juga Selangor. Kalau sekiranya berlaku, berlakulah, tapi kita bersedialah, bersedia dengan pusat kuarantin yang ada. Tapi buat masa ini tidak ada keperluan lagi di Melaka untuk membuka pusat kuarantin. Beliau menyatakannya selepas istiadat darjah bintang dan pingat kebesaran negeri Melaka sempena sambutan hari jadi ke-71 yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Muhammad Ali Muhammad Rustam di Air Keruh. Pada istiadat berkenaan, Datuk Rahmat menerima anugerah darjah Mulia Seri Melaka di MSM yang membawa gelaran Datuk. Dalam pada itu, polis Melaka bersedia untuk melaksanakan sekatan jalan raya jika Kerajaan Persekutuan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP sekali lagi. Ketua Polis Melaka Datuk Mat Kasim Karim berkata, anggotanya sentiasa bersiap siaga dengan apa jua keadaan yang bakal berlaku kelak.
Walau bagaimanapun, saya rasa pihak polis bukan sahaja di Melaka, seluruh Malaysia pun kita bersedia apa sahaja fenomena yang akan berlaku. Kerana kita pun telah siap siaga dengan kekuatan anggota dan kita pun telah mempunyai pengalaman PKP yang pertama dulu semenjak bulan Mac. Jadi insyaAllah apa-apa sahaja kita dalam keadaan siap siaga. Dan yang paling penting, saya dan kita perlu dapat maklumat bahawa masyarakat tu perlu memainkan peranan daripada individu itu sendiri. Manakala Angkatan Tentera Malaysia komited membantu negara meredakan penularan pandemik COVID-19. Perkara itu terbukti menerusi usaha berterusan dilaksanakan petugas barisan hadapan berkenaan. Menurut Panglima ATM Jeneral Tan Sri Afendi Buang, lebih 1,000 anggota tentera pelbagai sayap terlibat operasi berkaitan COVID-19. Tentera turut aktif dalam Op Benteng menerusi kerjasama strategik dengan agensi lain. Selain hal keselamatan, anggota tentera juga terlibat operasi perubatan seperti pembangunan pos rawatan dan hospital Medan. Aset tentera udara digunakan bagi membawa kelengkapan perubatan menerusi penerbangan khas. Sebelas pendatang asing tanpa izin parti dicekup sebaik mendarat di Pantai Logok, Kota Tinggi, Johor awal pagi tadi. Mereka yang ditahan merupakan 4 lelaki dan 7 wanita berusia antara 23 hingga 45 tahun. Kumpulan parti yang diberkas pasukan regimen pertama Kor Amor Diraja didapati masuk ke negara ini menggunakan laluan tidak sah. Turut dirampas sejumlah wang tunai dan telefon bimbit dianggar bernilai RM6,000. Tangkapan dibawa ke pos Tuan Sheikh untuk saringan COVID-19 sebelum diserahkan kepada Jabatan Imigresen. Dalam pada itu, seorang timbalan pendakwa raya dari Jabatan Peguam Negara Selangor direman 6 hari bermula hari ini. Lelaki berusia 50 tahun itu ditahan di Ibu Pejabat Suruhanjaya Pejugan Rasuah Malaysia SPRM semalam ketika hadir memberi keterangan. Majistret Shah Wira Abdul Halim mengeluarkan perintah reman sehingga 15 Oktober ini selepas mendengar permohonan SPRM di Mahkamah Majistret Putrajaya di sini hari ini. Suspek dipercayai telah menerima suapan bernilai RM345,000 daripada individu bergelar Datuk pada tahun 2016 bagi menyelesaikan kes jenayah komersial penipuan urusan jual beli tanah. Suspek ketika itu bertugas sebagai timbalan pendakwa raya di Jabatan Peguam Negara di Putrajaya. Kes disiasat mengikut Seksyen 16-A Akta SPRM 2009. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini, terdapat satu lekukan tropika yang kini sedang berada di timur laut Ho Chi Minh, Vietnam dan sedang bergerak menuju ke arah barat laut dengan kelajuan 20 km sejam. Dan keadaan ini memberi kesan kepada corak tiupan angin di rantau negara, di mana kelajuan angin adalah agak kencang, iaitu sehingga 50 km sejam beserta ketinggian ombak sehingga 3.5 meter. Oleh itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut gelora kategori pertama bagi kawasan-kawasan perairan yang bertanda kuning. Amaran ini dijangka akan berkuat kuasa sehingga 13 Oktober 2020. Kebanyakan aktiviti pantai dan juga perkapalan seperti aktiviti bot-bot kecil dan juga sukan laut adalah amat berbahaya. Baiklah, berdasarkan paparan imej kemerada terkini, dapat kita perhatikan hujan beserta terbuk petir kini masih lagi berlaku melibatkan negeri-negeri utara Semenanjung, negeri Kelantan dan juga negeri Terengganu. Keadaan cuaca yang agak lembap ini dijangkakan akan berterusan sehingga kelewat malam nanti. Manakala bagi Sabah dan Sarawak pula, hujan di satu tempat kini sedang berlaku melibatkan hampir ke semua bahagian di negeri Sabah dan juga lebih tertumpu di bahagian barat negeri Sarawak. Dan keadaan ini juga dijangkakan akan berterusan sehingga kelewat malam nanti. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca untuk malam ini. Sekarang kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Syazwan Yahya. Assalamualaikum. We'll be right back.
kasih Met Malaysia atas laporan cuaca sebentar tadi. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah serta Tengku Puteri Raja Tengku Puteri Iman Afzan hari ini berkenan memakai riban hijau sempena memperingati Hari Kesihatan Mental Sedunia 2020. Tengku Puteri Raja Tengku Puteri Iman Afzan merupakan penaung antarabangsa untuk Hari Kesihatan Mental Sedunia sehingga bulan Oktober 2021. Tengku Puteri Raja Tengku Puteri Iman Afzan dalam perutusannya sebagai penaung antarabangsa menyeru rakyat dan kerajaan di seluruh dunia untuk bersatu dalam usaha memartabatkan kesihatan mental. Tegasnya, ia merupakan tanggungjawab bersama. Perkongsian di laman Instagram Istana Negara menyebut pelantikan Tengku Puteri Iman Afzan adalah bukti usaha murni Malaysia dalam meningkatkan kesedaran mengenai kesihatan mental. Pada masa sama, cara-cara perawatan dan cabaran polisi yang diperakui Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dan agensi-agensi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Riban hijau adalah simbol kesihatan mental antarabangsa dan sebagai tanda sokongan untuk kesedaran terhadap kesihatan mental. Sempena Hari Kesihatan Mental Sedunia, Menteri Kesihatan Dato' Sri Adham Baba dalam kenyataan yang dikeluarkannya hari ini berkata, Kementerian Kesihatan akan mempelbagaikan inisiatif kesihatan mental, antaranya perkhidmatan kesihatan mental dan sokongan psikososial atau MHPSS. Ia bertujuan memberi perkhidmatan sokongan psikososial dan kaunseling kepada komuniti serta masyarakat termasuk kakitangan petugas kesihatan yang terlibat dalam menangani krisis pandemik COVID-19. Perkara sama turut disuarakan Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah yang mengajak masyarakat berganding bahu memperkasa diri dengan penjagaan kesihatan mental. Amat penting untuk masyarakat mempunyai pengetahuan bagi mengenal pasti awal gejala masalah kesihatan mental dan kemurungan agar bantuan awal dapat diberikan. Kementerian Kesihatan melalui program Let's Talk Minda Sihat mengajak semua lapisan masyarakat untuk bersama-sama berganding bahu bagi memperkasakan diri dengan penjagaan kesihatan mental dan menangani stigma terhadap penyakit mental. Menerusi tinjauan kesihatan dan morbiditi kebangsaan, hampir setengah juta rakyat atau 2.3% masyarakat di Malaysia berusia 16 tahun ke atas didapati prevalent menghadapi kemurungan. Manakala tren tingkah laku bunuh diri dalam kalangan remaja berumur 17 tahun ke bawah semakin meningkat, iaitu 10% pada tahun 2017 berbanding 7.9% pada 2012. Melalui 4 institusi mental, 1,001 klinik kesihatan, 66 hospital Kementerian Kesihatan dan 28 pusat kesihatan mental masyarakat, perkhidmatan kesihatan mental disediakan. Kementerian Kesihatan juga merakamkan setinggi-tinggi tahniah di atas pelantikan Yang Amat Mulia Tengku Puteri Raja Tengku Puteri Iman Afzan Al-Sultan Abdullah yang dilantik sebagai penaung antarabangsa Hari Kesihatan Mental Sedunia 2020 oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Perbezaan budaya, penilaian yang subjektif dan teori profesional telah mempengaruhi takrifan kesihatan mental. Di Malaysia, golongan yang mempunyai masalah berkenaan terus berdepan diskriminasi dan stigma sosial. Situasi itu menyebabkan isu berkaitan sukar dibincangkan secara terbuka dalam kalangan masyarakat. Sempena Hari Kesihatan Mental Sedunia 2020 hari ini, wartawan Suhail Muhammad Noor menyediakan laporan berikut. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, lebih 264 juta penduduk dunia mengalami kemurungan. Dan secara global, hampir setiap tahun 800 ribu orang telah membunuh diri. Di Malaysia, kajian kebangsaan kesihatan dan morbiditi oleh Kementerian Kesihatan telah menunjukkan peningkatan prevalence masalah kesihatan mental sejak akhir-akhir ini. Persoalannya, sejauh manakah tahap kesedaran kita? Di negara maju seperti Jerman, kesihatan mental diletakkan antara 10 isu terpenting negara.
Bagaimanapun, di kebanyakan negara Asia, ia masih disifatkan sebagai tabu. Ramai beranggapan kesihatan mental berkait rapat dengan masalah jiwa. Realitinya, keadaan fizikal seseorang turut memainkan peranan. Kita boleh tanya sendiri dulu, adakah saya rasa sihat? Apakah mood saya? Kalau kita rasa tak berapa okey, so itulah tanda yang pertama. Rasa tak berapa okey. Tapi tanda itu biasanya sekejap saja, kan? So ini normal. Masalah kesihatan mental boleh menyerang sesiapa sahaja tanpa mengenal usia, jantina, latar belakang, sosial mahupun agama. Jadi ada satu kajian itu juga mengatakan bahawa golongan B40 yang disebut tadi juga mudah terjejas kesihatan mental akibat gaya hidup di bandar, competition atau persaingan mendapatkan keperluan-keperluan asas berkaitan keperluan kemudahan anak-anak sekolah dan sebagainya. Namun apabila kita mengatakan begitu, ia tidak bermakna golongan yang selainnya yang M40 ataupun T22 tidak menghadapi. Sebenarnya keseluruhannya ia boleh berlaku kepada sesiapa saja. Terdapat beberapa faktor sosial, psikologikal dan biological yang menentukan tahap kesihatan mental seseorang pada satu-satu masa. Namun, bagi mereka yang mengalami masalah mental, apa kesannya? Ada sukarnya, ada apa cakap, ada rasa kosongnya. Mula-mula memang teruklah sebab kadang-kadang ada waktu yang sampai tahap saya susah nak bangun tidur. Depresi ni sebenarnya akan jadi barah dalam diri kita lah. Satu masa yang kita akan rasa kita kehilangan diri kita. Dan itu sebenarnya satu kehilangan yang besar lah sebenarnya. Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO Befrienders KL menyediakan bantuan sokongan emosi selama 24 jam 7 hari seminggu. Individu yang berdepan isu mental seperti kemurungan boleh membuat panggilan ke talian 03-7627-2929 untuk berkongsi masalah dengan sukarelawan terlatih. Tahun lalu, Befrienders KL melaporkan 34% daripada jumlah penduduk di ibu negara pernah mempunyai keinginan untuk membunuh diri. Stigmatisation ini merupakan satu kekangan yang menghadapi masalah kesihatan itu mental. Nasihat saya ialah bahawa kepada golongan inilah saya secara ikhlas menyuruhlah mereka supaya jangan merisaulah aspek ini tentang ketakutan, kebimbangan untuk tampil ke hadapan untuk mendapatkan bantuan daripada seorang psikologis. Kini sudah tiba masanya untuk kesihatan mental diangkat sebagai isu perdana dengan masyarakat harus terbuka untuk membicarakannya. Let's Talk Minda Sehat, kesihatan mental milik semua bersama mencegah bunuh diri. Suhama Manor untuk Berita RTM. Berada pada kedudukan ke-17 tahun lalu, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA melonjak ke kedudukan ke-9 sekaligus menjadi antara 10 lapangan terbang terkemuka dunia tahun ini. Demikian menurut hasil tinjauan global terbaru Airport Service Quality ASQ yang menjadi penanda aras bagi segmen berkenaan. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB, Datuk Muhammad Syukri Muhammad Saleh dalam satu kenyataan berkata, KLIA mencatat skor keseluruhan lebih baik pada 4.94 daripada 5 berbanding 4.69 sebelum ini. Lapangan terbang itu mencatat angka penuh 5 daripada segi kepuasan menyeluruh penumpang perniagaan serta mereka yang bercuti meraih skor 4.99 bagi kebersihan terminal lapangan terbang serta 4.97 untuk aspek ketersediaan bilik air. Prestasi KLIA dilihat melonjak walaupun dalam persekitaran mencabar susulan pelaksanaan normal baharu dalam operasinya akibat COVID-19. Malah 30 penambahbaikan KLIA berjaya dilaksanakan tahun ini. Antaranya aspek inisiatif keselamatan sebagai usaha menerapkan semula keyakinan pelanggan terhadap perjalanan udara.
Ini pula cerita di Labuan. Empat individu tempatan dikenakan tindakan kompaun RM1,000 kerana tidak memakai pelitup separuh muka di tempat awam. Masing-masing dua lelaki dan dua wanita berusia antara 17 dan 38 tahun. Ketua Polis Labuan, Superintenden Muhammad Farid Ahmad berkata mereka melakukan kesalahan di bawah Peraturan 11-1 Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit. Bagi kes pertama, seorang lelaki tidak memakai pelitup muka di hadapan sebuah restoran, malah didapati merokok. Bagi kes kedua, lelaki ditahan di tempat parkir kenderaan kawasan Pusat Transformasi Bandar UTC. Manakala dua wanita yang sedang bekerja di pusat snooker di Bandar Labuan tidak memakai pelitup muka. Polis mengenal pasti seorang lelaki yang memakai gelang merah jambu dipercayai dalam tempoh kuarantin berada di sebuah stesen minyak di Bukit Tinggi, Klang. Sebuah video berkenaan lelaki terbabit tular di media sosial sejak semalam. Ketua Polis Daerah Klang Selatan, ACP Syamsul Amar Ramli berkata, video berdurasi 1 minit 4 saat itu ditonton oleh pegawai kanannya sebelum membuat laporan polis kira-kira 7.24 minit malam. Jelas beliau, pihaknya kini sedang menunggu status ujian saringan COVID-19 lelaki berusia 30-an itu daripada Pejabat Kesihatan Daerah Klang sebelum melakukan tangkapan. Bandar Bukit Tinggi Klang merupakan antara 36 kawasan di Mukim Klang yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB selama 14 hari bermula semalam hingga 23 Oktober. Penduduk berpesta mengutip siput kabung yang terdampar di Pantai Cenang Langkawi sejak dua hari lalu. Fenomena itu kerap berlaku ketika cuaca tidak menentu serta ombak kuat setiap hujung tahun. Kira-kira 3 tan siput kabung terdampar di Pantai Cenang setiap hari selepas ditolak ombak besar sehingga mencecah 2 meter. Penduduk Langkawi berkata fenomena itu bukan perkara luar biasa dan mengutip siput telah menjadi aktiviti tahunan mereka. Saya dah dengar banyak hari dah. Lepas tu adalah mereka kata siput tu hidup lagi. Lalu kalau banyak hari dia naik, dia sepuluh mati kan. Tapi tengok banyak lagi lah yang hidup. Itulah. Bukan ada bukan fenomena alam. Ini ada rezeki daripada Allah yang beri kepada semua kepada penduduk Langkawi lah, yang mana yang datang pada hari ini untuk kita berkongsi rezeki yang Allah bagi sama-sama. Siput gayam dan peha ayam antara spesies yang turut terdampar di pantai ini. Terima kasih Hanim dan juga Ismail. Kita masih bersama di dalam segmen sukan dan kita mulakan dengan perkembangan sukan bola sepak. Empat perlawanan Liga Premier berlangsung malam tadi. Pulau Pinang melakar sejarah tersendiri apabila muncul juara Liga Premier buat pertama kali walaupun tewas 0-1 di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah, Kuala Terengganu. Skuad Harimau Kumban tewas kepada Terengganu FC 2 melalui jaringan Jordan Mintah pada minit ke-88. Pulau Pinang muncul juara Liga mengumpul 26 mata dan TFC 2 naib juara dengan 22 mata. Di Seremban pula, Negeri Sembilan berputih mata apabila tewas kepada pelawat Sarawak United FC. Skuad Rusa tewas 1-2 di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi. Walaupun berjaya mendahului menerusi jaringan Igor Canero Luis pada minit ke-47, Sarawak United berjaya mendapatkan gol penyamaan pada minit ke-56 hasil jaringan Muhammad Adam Shrin Tambi. Gol kemenangan Sarawak United diperoleh pada minit ke-60 melalui Milad Zanipo Mansur. Johor Darul Takzim JDT2 juga gagal memanfaatkan aksi di laman sendiri pada aksi terakhir Liga pelatewas 0-1 menentang Kelantan FC. Perlawanan berlangsung di Stadium Tan Sri Datuk Haji Hassan Yunus Lakin Johor Bahru. Itu menyaksikan JDT2 turun ke tangga kelima dengan 15 mata. Kelantan FC mencipta jaringan pada minit ke-28 melalui Muhammad Daniel Ashraf Abdullah. UKM FC pula berjaya raih 3 mata penuh selepas menumpaskan pasukan tercorot Perak 2-1. 2 gol UKM FC diperoleh melalui sepakan penalti oleh Akani Sande Waisu pada minit ke-19 dan juga hasil larian solo Muhammad Bakiyuddin Samsudin pada minit ke-47. Gol Perak 2 pula dijaringkan hasil tandukan padu pemain gantian Muhammad Alif Najmi Syahaini. UKM FC mengakhiri Liga di kedudukan ke-9 dan Perak 2 terus kekal di dasar Liga.
Penswastaan kelab bola sepak memerlukan masa 3 hingga 4 tahun sebelum boleh menilai hasilnya. Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Dato' Hamidin Mohamad Amin berkata penswastaan kelab setakat ini masih di peringkat pertama. Katanya, pelbagai aspek perlu diteliti antaranya tiada penangguhan gaji selepas proses penswastaan sebagai bukti kestabilan sebuah kelab. Kita perlu lihat penswastaan ini baru peringkat pertama, memakna daripada association kepada Sdn Bhd atau kepada football club, dan ada proses selepas ini untuk 3 tahun akan datang, dan untuk mengatakan pada tahun hadapan tiada gaji tertunggak mungkin belum lagi, tetapi kita dah makin kurangkan lagi dengan kerjasama daripada club licensing yang telah diputuskan oleh FIFA dan AFC. Tapi saya kira untuk 3 tahun atau 4 tahun akan mendatang, insyaAllah perkara ini mungkin akan dapat kita kurangkan ataupun kita habiskan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas istiadat darjah bintang dan pingat kebesaran Negeri Melaka 2020 sesi pertama sempena sambutan hari jadi ke-71 yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Muhammad Ali Muhammad Rostam di Balai Istiadat Seri Negeri, Aikroh. Dato' Hamidin menerima darjah Cemerlang Seri Melaka DCSM yang membawa kepada gelaran Dato' Wira. Dalam pada itu, beliau juga yakin saingan Piala Malaysia tahun ini akan diteruskan seperti yang dirancang. Kejohanan skuasy kebangsaan kali ke-32, Muhammad Syafiq Kamal menempah tiket ke final selepas menumpaskan Daryl Rahul Pragasam 11-9, 6-11, 11-3, 10-2, 10-12, 11-8. Manakala kategori wanita, S. Siva Sanggari terpaksa bermandi peluh bermain dalam 5 set sebelum menumpaskan Aifa Azman 4-1, 13-1, 10-12, 11-8, 1-11 sebelum sah ke pentas akhir. Darren Rahul Pragasam bagaimanapun tidak memberi laluan mudah kepada Syafiq. Walaupun kecundang di set pertama, namun Darren bangkit untuk menang di set kedua. Namun aksi konsisten Syafiq dengan kawalan gelanggang kemas membuatkan dia kembali menguasai perlawanan untuk mendahului di set ketiga. Set keempat, kesilapan di saat akhir sekali lagi memberi ruang kepada Darren untuk menang 12-10. Namun Syafiq menggunakan segala pengalaman untuk melakukan pukulan yang sukar dikembalikan Darren yang akhirnya terpaksa tunduk di set kelima 11-8. Syafiq akan bertemu pilihan pertama kejohanan Ivan Yuan di final selepas Ivan menewaskan Adin Idraki 12-10, 11-3, 11-9 dalam masa 50 minit dalam satu lagi peringkat separuh akhir. Manakala S. Siva Sanggari yang menumpaskan Aifa Azman 4-11, 13-1, 10-12, 11-8, 1-11 di separuh akhir akan bertemu Lo Wiwen yang menewaskan Rachel Arnold 11-7, 6-1, 13-11, 11-4 untuk final kategori wanita. Beralih ke sukan badminton. Seramai 75 pemain badminton remaja negara bakal berhentak dalam kejohanan tertutup cabaran ranking remaja 100 plus yang dijadual berlangsung pada 12 Oktober di Stadium Juara Bukit Kiara. Ia sekaligus menjadikan kejohanan ini yang pertama melibatkan pemain remaja sejak mereka kembali berlatih secara berkumpulan di Pusat Kecemerlangan Badminton Kebangsaan pada Julai lalu. Persatuan Badminton Malaysia BAM melalui satu kenyataan berkata kesemua pemain remaja ini akan berentap dalam peringkat pertama kejohanan sehingga 16 Oktober diikuti pusingan penyingkiran bagi acara perserangan pada 20 hingga 23 Oktober. Tiga pemain teratas kategori bawah 18 tahun perserangan lelaki serta dua pemain teratas kategori bawah 18 tahun perserangan dan bergu wanita seterusnya akan mara ke peringkat akhir playoff. Pemain simpanan daripada pasukan senior bakal menjadi lawan mereka dalam aksi pada 3 hingga 6 November di Akademi Badminton Malaysia ABM. BAM turut memaklumkan kejohanan ini bakal diadakan secara tertutup tanpa melibatkan penonton. Program Kayuhan Berbasikal Santai Jana Manjung Fellowship Ride 2020 JMFR 2020 Anjuran Tenaga Nasional Berhad TNB kini dibatalkan berikutan penularan wabak COVID-19 yang membimbangkan. Program itu sepatutnya berlangsung pada 29 Mac lalu. Sebelum ini berada dalam status penangguhan selepas pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP.
TNB dalam satu kenyataan memaklumkan pembatalan acara itu yang selari dengan langkah proaktif untuk tidak menganjurkan aktiviti sukan yang tidak dibenarkan Majlis Keselamatan Negara MKN. Seramai 1,362 peserta telah mendaftar bagi menyertai program kayuhan itu dan 43 syarikat akan menerima surat rasmi yang akan disampaikan secara pos bersama pingat dan t-shirt penyertaan. Baik, dalam perkembangan seterusnya, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP dan Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM mengambil serius isu agihan royalti susulan pembubaran Music Rights Malaysia MRM Berhad. Kebajikan penyanyi dan pemuzik yang terkesan wajar diutamakan dan proses agihan royalti diharap diselesaikan segera. Sehubungan itu, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Dato' Alexander Nantalingi serta Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Saifuddin Abdullah mengadakan perjumpaan bagi membincangkan jalan penyelesaian terbaik. Berdasarkan mesyuarat 5 Oktober lepas, hampir keseluruhan badan hak cipta telah bersetuju agihan royalti kepada penyanyi dan pemuzik akan dilakukan selewat-lewatnya Disember ini. KPDN HEP dan KKMM menyarankan pihak yang terlibat agar mematuhi tempoh yang telah dipersetujui. Seterusnya, berita gembira buat peminat kumpulan Slam yang mana mereka dijangka akan mengadakan konsert Slam Mentari muncul lagi pada 17 Januari depan. Nama konsert dipilih dengan mengambil inspirasi lagu Mentari Muncul Lagi yang dimuatkan dalam album berjudul Dalam Harapan yang diterbitkan pada tahun 1998. Gitaris utamanya Shah Slam berkata perancangan konsert telah dibuat selama 3 tahun tetapi tertunda akibat beberapa perkara yang tidak dapat dielakkan. Tidak plan untuk 2 tahun, tak masuk 3 tahun dah. Kan sepatutnya tahun lepas kita buat tapi ada macam-macam rintangan jadi kita buat tahun ya sekarang ya atau bulan Januari ni tahun depan. Menurut Zamani yang juga merupakan vokalisnya, persediaan menjelang konsert telah dilakukan. Tapi gimmick insya-Allah kita cuba usahakanlah. Sebab apa kalau tak ada gimmick pun tawa aje kan adalah kita tapi kita tengah pandemik. Jadi kita akan fikirkan apa yang sesuai, gimmick yang sesuai untuk keadaan semasa pada sekarang ni. Cuma yang pentingnya gimmick ke tak gimmick, kami harap peminat jangan tak datang. Shiraz Project yang merupakan syarikat bertanggungjawab bagi menganjurkan konsert tersebut. So setahun artis kita, venue, production, kru semua hilang mata pencarian. Memang kita di situasi pandemik, tapi kalau sampai bila kita nak tunggu? Asalkan benda yang kita buat tu selamat, saya rasa kita kena beranilah membuat langkah pertama tu. Konsert yang dijadual berlangsung pada 17 Januari depan pada pukul 8.30 malam di Dewan Plenary Pusat Convention Kuala Lumpur. Konsert Slam Mentari Muncul Lagi menawarkan tiket berharga antara RM130 hingga RM700. Untuk info lanjut, layari www.myticket.asia. Penyanyi legenda Fredo Flybits tidak mahu meminta-minta meskipun di saat kesusahan dan amat memerlukan. Fredo memilih untuk mencari peluang pekerjaan dan tidak mengharapkan hasil pendapatan daripada konsert semata-mata. Nak minta sedekah duit pun malu kan. So we are doing something, you pay us some money. Tak banyak pun, RM30. Tak, if you go to your kawan, ada RM30. Muka legend, mana nak minta RM30? Pengalaman Fredo, tak pernah buat ni, but ever since I do this, I dapat orang kenal Fredo lagi ya, sekali lagi. Kerana Fredo dah berumur. So, it's a virtual experience ini untuk buat levitate Fredo punya pendapatan, levitate Fredo punya talent lagi. Although I dah berumur, really, really berumur. Fredo atau nama sebenarnya Alfredo Villegas Valentino telah dipilih sebagai duta rasmi program Malaysia Virtual Experience MyVXP. Terima kasih.
Ini pula mengenai penyanyi Daniel Lee. 15 tahun dahulu, namanya pernah dijulang ketika dinobatkan sebagai juara sebuah program reality TV bagi pencarian bakat baharu. Namun kini, Daniel yang pernah popular dengan lagu Mimpi seakan hilang daripada radar industri hiburan tanah air. Ketika ditemui B-Diva, Daniel mengakui masih aktif dalam bidang seni. Namun tiada liputan daripada media mengenai beliau, malah ada yang menganggap beliau sudah pun bersara. Kadang-kadang ni kalau nak buat kerja bidang muzik dekat Malaysia tu agak susah kadang-kadang. Rasa macam okey, macam kita dah nampak ada peluang. Kalau macam ada penerbit ke ataupun ada pencipta lagu dah kata okey Daniel nak tak kita buat macam ni kan. Last tak jadi kadang-kadang. Ataupun Daniel pula ada macam kerja yang lain ke ataupun rasa oh macam timing tak betul. Lepas tu baru-baru lagi Daniel baru kahwin. Baru je kahwin tahun ni bulan 1. Jadi adalah macam-macam yang tengah buat yang tengah busy, tapi Daniel masih aktif lagi dalam bidang muzik. Sekarang selain daripada kalau ada peluang boleh nyanyi buat show, Daniel juga jadi producer untuk buat rakaman muzik. Menyedari persaingan dalam industri hiburan tanah air yang semakin sengit, Daniel bersedia untuk mempelbagaikan cabang ataupun bidang dalam bakatnya. Adalah Daniel rasa macam, bukan nak kata kecil hati, tapi Daniel rasa macam kurang confidence sometimes. Rasa sebenarnya Daniel suka nyanyi lagu Melayu, suka nyanyi lagu yang macam kalau boleh nak buat sekali dengan macam artis-artis yang artis Melayu ke artis India ke, tapi kalau kalau bolehlah Daniel membuka apa buka peluang kepada semua. Kalau rasa nak bekerja sekali dengan Daniel, please do so. So Daniel tengah fikir kadang-kadang macam kalau cuma buat Chinese song saja ataupun cuma buat bidang yang Daniel selalu buat kan, kadang-kadang dah rasa macam dah. Baik, dengan itu laporan B-Diva mengakhiri berita perdana edisi 10 Oktober 2020. Terima kasih atas kesetiaan anda. Terus patuhi SOP PKPP bagi memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Elak 3S, kawasan sesak, tempat sempit dan sembang dekat. Juga amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan pakai pelitup separuh muka. Assalamualaikum dan salam sejahtera.